warahmatullahi wabarakatuh. Untuk chapter 13, Malaysia Standard, about procedure in the halal application of the halal certification. Okay, so ni outline dia, outline study. Okay, untuk chapter 13 ni. Okay, so ni adalah maknanya apa panggil cara-cara kita nak apply pensijilan halal lah. Okay, yang pertama of course kita kena application and fee. Okay, ada permohonan dia dengan ada bayaran yang dikenakan. Okay, itu untuk phase 1. Okay, untuk pergi ke phase 2. Okay, phase 2 adalah audit dan report. Okay, apa yang diaudit ni lah antara dia adalah site audit, sampling and analysis, jika apa-apa diperlukan, and audit report. Ni bahagian audit dan report lah. Okay, kemudian last sekali sama ada di approve atau tak lah. So dia approval and certification. Kita bila di approve, kita pass, baru dapat sijil tu lah. So dia akan review and approval panel, issuance of certificate, monitor and renewal. Okay, ni so kita akan sentuh satu persatu lah. Okay, ni adalah dia punya proses flow chart macam mana kita nak mohon apply Malaysian Halal Certificate. Okay, pertama kita start permulaan sekali adalah permohonan. Kita kena submit permohonan by online. Sekarang dah guna by online. Okay, lepas tu accepted of application by the My-e-Halal system. Maknanya permohonan kita tu pun melalui My-e-Halal system tu. So kemudian receive support document. Okay, so bila receive support document, so dia akan review lah. Dia akan review kita punya permohonan dengan kita punya document audit. So andai kata complete, okay, kita teruskan. Okay, andai kata incomplete, dia kena corrective action. Baliklah corrective action. Okay, so andai kata benda tu complete, kita teruskan dekat issuance of charge letter. Okay, kemudian kita receive receive payment and kita audit schedule, dan kemudian on site audit lah. Okay, so on site audit tu, so andai kata dia ada bahagian-bahagian lah. So andai kata kita perlu kita buat sampling tu perlu kita check, kita test. Okay, kita pergi ke bahagian lab analysis lah. Okay, untuk kita check kita punya sampel produk kita tu. Okay, kemudian andai kata non-conformal report, okay, kita maknanya andai kata tu kita kena buat corrective action. Okay, kemudian yang mana yang kita dah buat sampling semua tu, kita pergi ke audit report. Okay, bila audit report, dia akan teruskan dengan Malaysian Halal Certification panel meeting lah. Dia akan ada meeting lah, sama ada kita pass ataupun fail. Okay, jikalau fail, dia akan terus dia akan dapat notification letter lah yang kita menandakan kita fail. Okay, so andai kata dekat dalam meeting tu menandakan kita pass, kita akan terus pergi ke issuance of Malaysian Halal Certificate lah. So kemudian kita akan dapat sijil tu lah. So andai kata kita tak lepas, kita akan kena start pada awal balik. Okay, ini adalah yang saya kata tadi lah, My-e-Halal tadi. Ini adalah sistem online. Okay, untuk kita nak mohon. Okay, kita nak mohon pensijilan halal by online je. Ini adalah dia punya dia punya sistem. Okay, so kita boleh apply dia. Okay, dia ada bahagian international dengan domestik. Okay, so inilah antara sistem-sistem untuk kita nak mohon pensijilan halal ni. So dia ada jugalah prosedur juga. Okay, so apakah dia punya prosedur untuk permohonan dia? Okay, sekali supporting document should be submit to the JAKIM after the application form has been submitted online. Okay, maknanya lepas kita dah buat permohonan secara online tu, kita kena submit lah dokumen-dokumen kepada pihak JAKIM ataupun JAIM. Okay,
So kemudian for renewal purpose, application should be submit at least 3 months before the expired date of the certificate. Maknanya untuk kita, contohnya untuk kita perbaharui kita punya sijil halal tu, kena 3 bulan sebelum tarikh expired sijil tu. Okay. Lepas tu macam biasalah, apa-apa permohonan kalau tak complete, maknanya dia reject oleh sistem MyE halal ni. Okay. Okay, untuk yang apa permohonan yang complete, kita akan terima dia punya ni lah, dia punya surat request payment tu. Okay. Okay, so permohonan untuk restoran ataupun franchise tu dia akan di-manage oleh pihak JAKIM. Okay, ni adalah dokumen-dokumen yang diperlukan lah. Okay, dokumen yang diperlukan untuk permohonan sijil halal. Okay, of course lah, pertama sekali mestilah kita punya SSM, okay, pendaftaran syarikat kita. Okay, lepas tu halal certificate, maknanya produk-produk yang kita guna, ingredient kita guna mesti kena ada, setiap tu mesti kena ada sijil halal. Okay, lepas tu of course lah kita punya detail, kita punya process flowchart, production procedure, manufacturing license. Okay, ni untuk kilang lah, mesti kena ada license dia. Okay lah, lagi kalau produk kosmetik, pharmaceutical pun ada license tersendiri. Okay, so tengoklah bahagian tengok satu persatu. Okay. Okay, untuk penyembelihan, rumah penyembelihan, dia untuk sijil halal rumah penyembelihan, okay, dia hanya pada rumah itu sajalah, pada rumah penyembelihan itu saja. Okay, so yang lain korang tengoklah. Okay. Seterusnya halal certification application procedure, dia ada prosedur lah. So qualify application according to skema. Maknanya setiap skema ni dia ada banyak lah, skema-skema berdasarkan tempat ataupun berdasarkan tempat dan berdasarkan berdasarkan produk lah. Contoh ni food product, beverage atau food supplement. Okay, ni antara skema je lah. Mungkin ada yang skema untuk manufacture, ada bahagian untuk OEM, ada bahagian untuk repackers, ada yang central kitchen, ada dia punya dia punya skema dia lain-lain. Okay. Okay, ni antara contoh-contoh lain lah. Okay, maknanya kalau kita company kita bahagian apa, kita kena check balik lah di bahagian macam mana. Okay, ini pun sama juga. Okay, seterusnya kita pergi kepada certification fee, iaitu dia punya pembayaran lah. Okay, fee is valid for 2 years except for slaughterhouse for duration of 1 year only. Maknanya kat sini dia kata, maknanya pembayaran tu adalah valid untuk 2 tahun. Okay, kecuali rumah penyembelihan, dia punya masa dia adalah setahun saja. Okay. Okay, dia punya fee dia, okay, berapa banyak ikut dia punya skema adalah. So andai kata industri tu dia ada beberapa industri, ada industri kecil, ada industri international, ada mikro, ada yang small lah. Dia ada bayaran-bayaran yang telah ditetapkan lah, kita kena follow. Okay, mana bayaran tu kita kena bayar kepada pihak JAKIM atau MAINS ataupun JAIM. Okay. Okey, kemudian ni adalah contoh-contoh. Okey, ni adalah contoh-contoh pembayaran